Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak membela diri dalam kes berprofil tinggi membabitkan 7 pertuduhan menyeleweng RM42 juta daripada dana SRC International Sendirian Berhad. Keputusan itu disampaikan oleh Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali sebentar tadi. Untuk perkembangan lanjut, kita bersama wartawan Farhana Azwani Ismail di sana. Baiklah, Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali membuat keputusan itu selepas membaca hampir 1.5 jam keseluruhan penghakimannya bagi akhir kes pendakwaan hari ini. Hakim Nazlan memutuskan terdapat prima facie bagi kes tersebut dan tertuduh perlu membela diri. Mahkamah kemudian dimaklumkan bahawa Datuk Seri Najib memilih untuk memberi keterangan secara bersumpah. Hakim Muhammad Nazlan mula membacakan penghakiman kira-kira pukul 10.30 pagi tadi dan Datuk Seri Najib Tun Razak diperintah untuk membela diri atas pertuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram melibatkan dana SRC International Sendirian Berhad yang dihadapinya. Menurut Hakim, tertuduh memiliki kepentingan dalam SRC International dan mempunyai kawalan keseluruhan untuk menyebabkan RM42 juta yang didepositkan ke dalam akaunnya bagi kepuasan diri tertuduh sendiri. Ia adalah bagi tertuduh untuk menangkis bukti dan hakim mendapati bahawa elemen menggunakan kedudukan berjaya dibuktikan oleh pihak pendakwaan. Berikutan itu prima facie berjaya dibuktikan. Mahkamah juga mendapati pindahan wang daripada akaun SRC International ke dalam akaun tertuduh menyebabkan syarikat itu mengalami kerugian. Walaupun mengetahui terdapat wang yang dimasukkan ke dalam akaunnya, tertuduh tidak mengarahkan supaya laporan polis dibuat. Malah mahkamah juga mendapati tertuduh tidak melakukan apa-apa tindakan untuk menentukan wang yang masuk ke dalam akaunnya adalah daripada aktiviti pengubahan wang haram. Jika didapati bersalah, Datuk Seri Najib berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda sehingga 5 kali ganda daripada nilai suapan. Hakim Muhammad Nazlan menetapkan 3, 4, 9 hingga 12 dan 16 hingga 19 Disember ini untuk Datuk Seri Najib dibicarakan. Pihak pembelaan dijangka akan mengemukakan sekurang-kurangnya 60 saksi pada perbicaraan bela diri yang dijangka bermula 3 Disember nanti. Hakim turut memutuskan Jumaat ini bagi pendengaran permohonan senarai saksi oleh kedua belah pihak. Terdahulu, pihak pendakwaan selesai menggulung penghujahan pada 27 Ogos lalu selepas Datuk Seri Najib mula dibicarakan pada 3 April 2019. Seramai 57 saksi dipanggil memberi kenyataan termasuk bekas pengurus perhubungan awam M-Bank Berhad Joanna Yu serta bekas Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah. Semasa perbicaraan, pasukan pendakwaan telah mengemukakan lebih 750 barang kes termasuk dokumen bank yang mempunyai kaitan dengan akaun bank Datuk Seri Najib, transaksi tunai, minit mesyuarat dan juga perbualan berhubung transaksi oleh tertuduh. Datuk Seri Najib sebelum ini berdepan 3 dakwaan pecah amanah jenayah ataupun CBT, 3 pertuduhan pengubahan wang haram dan 1 pertuduhan salah guna kuasa. Ahli Parlimen Pekan itu didakwa melakukan kesalahan terbabit antara 17 Ogos 2011 dan 10 Februari 2015. Sekian langsung perkembangan dari Mahkamah Kuala Lumpur, kembali bersama Syuhaida. Silakan.